Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Di luar mati mak, di telan mati bapa. Inilah perasaan saya ketika saya mula-mula berfikiran untuk merakamkan video ini. Tetapi, atas dasar kebenaran mengatasi segala-galanya, saya terpaksa juga buat video ini demi untuk mencari sebuah kebenaran dan juga untuk merungkai segala permasalahan. Sekarang ini, tidak dapat tidak kita kena akui Antara punca mengapakah isu berkenaan dengan pemewarisan ini berlaku dekat negara kita ialah hasil pengumuman dari TMJ pada 11 Januari yang lepas. Maka mungkin belah perlulah membantu untuk menyelesaikan keluh ini. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita telah berbicara dengan begitu banyak berkenaan dengan isu pemewarisan ini daripada masalah pemwarisan itu sendiri, daripada masalah jawapan daripada FAM, daripada segala terperinci penjelasan yang telah dibuat oleh FIFA dan kemudian tentang peranan oleh kerajaan Malaysia dan sebagainya. Tetapi tidak dapat tidak, kita terpaksa merujuk juga kepada antara punca mengapakah semua ini terjadi. Saya terbaca satu komen dekat Facebook yang telah ditulis oleh Aidil Khalid di mana Aidil dalam hal ini telah menunjukkan betapa pada 11 Januari yang lepas, terdapat satu pengumuman oleh Tengku Mahkota Johor berkenaan dengan mereka telah mengenal pasti enam ke tujuh orang pemain yang boleh dijadikan sebagai pemain warisan negara kita ini. Dan dalam posting itu juga, mereka telah meminta agar pihak kerajaan Malaysia mempercepatkan urusan dokumentasi mereka ini dan juga pendaftaran mereka supaya mereka ini sempat digunakan untuk kelayakan Piala Asia pada bulan Mac nanti di mana benda ini adalah sangat penting kata tungku mako Johor untuk memastikan yang negara kita pasukan bahasa kita ini dapat memulakan kempen ini dengan langkah kanan pada peringkat awalnya tuan-tuan dan puan-puan saya seperti mana ramai peminat bola sepak tanah air memang agak sangsi jugaklah dengan kemunculan beberapa orang pemewarisan ini terutamanya mereka ini seolah-olah macam disumbatkan macam eh ramai betul orang lahir dekat Malaysia dan sebagainya kan tapi tak apalah Masa itu kita letakkan kepercayaan kepada tungku Mahkota Johor dan juga pengurusan Harimau Melaya serta apa-apa dokumentasi yang telah dibuat oleh FAM sebab ialah bila mereka ini dapat main maka sudah tentulah mereka ini telah melepasi segala proses yang diperlukan dan bila benda macam ni jadi maka ini membuatkan kita macam double question lah kan mempersoalkan semula tentang kesahihan semua ini sebenarnya. Dan memang, pada peringkat awal pun, Tengku Maketujuhur lah antara orang yang macam agak beralat bila semua ini terjadi. Termasuklah beliau telah mengeluarkan kenyataan berkenaan dengan double standard FIFA dan kemudian beliau juga telah mempertikaikan tentang, eh kalau betul kita ini bermasalah, kenapa dulu you bagi main dan sebagainya. Adalah kenyataan-kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Tengku Maketujuhur untuk mempertikaikan tentang hal ini. Namun begitu, tidak dapat tidak, kita kena akui juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian, betapa segala permasalahan ini berpunca dari 11 Januari itu, berpunca daripada pengumuman itu yang mengatakan ada 6 ke 7 orang pewarisan yang akan dikenal pasti oleh pengurusan Harimau Walaya untuk diserap sebagai pemain kebangsaan. Dan saya bersetuju dengan pandangan oleh Aidil betapa satu siasatan yang telus mestilah dilakukan untuk menyiasat perkara ini. Dan dalam kes ini, kita kena pandang TMJ bukan sebagai seorang anak raja, bukan sebagai pemangku Kesultanan Johor, tetapi kita kena pandang TMJ sebagai seorang lagi yang menguruskan skuad Harimau Malaya, seorang lagi yang menguruskan isu bola sepak negara kita ini dan juga seorang lagi yang terlibat dalam FAM. Maka kita kena pandang di situ itu. Sebab ialah kita faham kalau kita salah ulas berkenaan dengan isu ini, memang 3R jadinya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apatah lagi walau cukai walau cukai dekat luar sana, pastinya menanti-nanti saja saya salah ulas untuk mengenakan saya dengan tuduhan 3R. Tetapi dalam ulasan saya ini, saya tidaklah mengatakan yang TMJ itu salah, tidak. Saya tak kata beliau salah. Saya cuma katakan, mungkin beliau perlu membantu siasatan. Sebab apa? Sebab ialah, macam yang kita selalu bincangkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, isu ini bukan sekadar isu teknikal. Bukan masalah isu salah daftar dan sebagainya. Tetapi ini melibatkan isu jenayah isu kerakyatan, isu pemalsuan dokumen dan sebagainya. Banyak benda yang jenayah yang terlibat dalam kes ini. Bukan kecil anak tau sebenarnya. Belum cerita tentang maruah negara yang tercala teruk akibat dari skandal ini dan macam-macam lagi. Belum cerita selepas ini, memang benda ini tidak akan dilupakan oleh sesiapa pun. Setiap kali kita ada pemain naturalisasi yang betul-betul boleh dianggap sebagai pemain naturalized ataupun kita betul-betul ada pemain warisan yang memang kebetulan lahir dekat negara kita sebagainya kan lama-lama orang akan tak percaya kita lagi dah. Orang akan anggap kita cuba untuk menipu lagi sekali. Dan benda ini sudah tentulah akan menyukarkan masa depan demokrasi sepak negara kita ini. Dan saya pun macam faham juga. Bila saya buat video-video memulas berkenaan dengan hal ini, ramai yang menyebut sama ada dari tempatan ataupun dari negara seberang Indonesia sebagainya, mereka semua menyebut TMJ itu problem. Saya bukan nak kata TMJ itu problem tidak, tetapi tidak dapat tidak. TMJ juga terpelit sama dalam hal ini dan saya rasa beliau wajar untuk membantu siasatan. Itu sahaja. Dan saya harap kenyataan saya ini tidak disalah ertikan, tidak dianggap macam hendak menghina siapa tetapi sekadar satu percubaan untuk menyahut seruan oleh Perikatan Nasional agar satu suruhan jaya diraja dibentuk bagi menyiasat perkara ini dari akarnya. Sebab macam saya katakan tadi, ini melibatkan kedaulatan negara. Ini melibatkan maruah negara kita ini dan kedaulatan serta maruah negeri kita adalah lebih besar berbanding dengan mana-mana individu jadi apa-apa pun ialah macam saya katakan pada awal video tadi benda ini bukan senang untuk diulas benda ini bukan senang untuk kita sebutkan dalam video kerana ialah sebab benda ini melibatkan seorang anak raja seorang pemangku kesultanan dan juga seseorang yang bakal menjadi sultan sebuah negeri pada masa yang akan datang jadi kita kena betul-betul berhati-hati untuk mengulas tentang perkara ini supaya tidak kelihatan kita menyentuh isu-isu berkaitan dengan 3R. Namun begitu macam saya katakan, kita wajar pandang semua ini dari sudut pandang boleh sepak negara bukan dari sudut pandang kesultanan itu sendiri. Sebab tidak dapat tidak. Bila seseorang yang bergelar sultan ataupun anak raja terlibat dalam sesuatu benda yang bersifat umum macam persatuan bola sepak dan sebagainya, beliau juga terdedah kepada skrutini dan juga kepada siasatan serta kritikan oleh mana-mana pihak. Tak boleh buat apalah. Sebab sesuatu boleh sifat negara kita ini, boleh sifat tempatan dan sebagainya, ianya merupakan hak umum. Dan anda kata kalau macam kita tak boleh melemparkan kritikan ataupun membuat teguran demi untuk kebaikan hanya kerana seseorang itu mempunyai darah keturunan raja sebagainya. Jadi macam mana berlaku sifat kita hendak berkembang? Betul atau tidak? Tuan-tuan dan bos Namun itulah macam saya katakan, saya tidaklah mengatakan yang Tengku Makutu Johor salah dalam hal ini. Tidak. Cuma bagi saya, wajarlah beliau ini memberikan kerjasama untuk membantu siasatan agar segala ini dapat dirungkaikan. Sebab sekarang ini dalam posting oleh pihak Johor ini pun sebenarnya telah tertera yang mereka telah meminta bantuan kerajaan untuk mempercepatkan perkara itu. Jadi di sinilah kita nak tahu siapa sebenarnya terlibat. Adakah benar mereka ini merupakan pembeli warisan yang memang ada surat beranak dan sebagainya ataupun TMJ sendiri merupakan mangsa penipuan oleh ejen pemain-pemain ini dan sebagainya. Kita pun tak tahu. Jadi di sinilah kita perlu untuk menyiasat perkara ini dengan tuntas supaya kebenaran dapat dirungkaikan. Having said that, saya yakin dan percaya yang TMJ memang telah pun memulakan langkah-langkah untuk menyelesaikan hal ini. Jadi dalam hal ini, kita serahkan jugalah kepada TMJ, kepada pengurusan FAM serta kerajaan itu sendiri bagaimana hendak menyelesaikan perkara ini. Namun tidak dapat tidak, kita kena buat benda ini sesegera mungkin. Kenapa? Kerana sebelum barah ini bertukar menjadi sesuatu yang tidak lagi boleh diselamatkan, maka nak tak nak, kita kena bergerak dengan lebih pantas. Tapi apa-apa pun sekarang ini, maruah negara sudah tercemar. Maruah bola sepak negara sudah kacau. Apa-apa pun yang utama sekarang ini, kita perlu mencari jalan untuk menyelesaikan hal ini serta mengembalikan maruah bola tempatan ke tempat yang sepatutnya. But until then, tahan telinga je lah bila kita kena kutuk kiri kanan depan belakang dek kena skandal ini. Betul atau tidak? Oh, okay.